Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya telah share kepada email. Contohnya email peserta. Contohnya sekarang ni saya masuk dengan email peserta. Kalau kita klik pada Gmail, Gmail peserta masing-masing lah. Bila kita klik pada Gmail, ada makluman ataupun notifikasi yang saya telah share. Ni help cikgu app. Ni saya telah share kepada cikgu. Cikgu tak perlu install lah. Cikgu masuk dalam app sheet. Okey, masuk dalam appsheet.com. Okey, ini adalah episod yang pertama. Saya akan buat episod by episod lah untuk memudahkan cikgu mengikuti bengkel nanti. Okey, dah masuk dalam appsheet. Apa yang cikgu kena buat ialah klik pada login. Klik login. Klik pada Google. Okey, klik pada email yang cikgu daftarkan. Okey, dan tunggulah. Okey, allow dulu. Klik allow. Okey, dah. Ini kalau cikgu tak pernah menggunakan AppSheet. Dan kalau cikgu lihat, kat bawah ni dah ada yang saya telah kongsikan kepada cikgu. Okey, sekarang ni apa yang cikgu kena buat? Klik pada 3 dot. Copy. Dan masukkan nama sekolah cikgu. Contohnya, SK Pengkalan Kubur Salor. Pengkalan Kubur Salor. Contohnya, ESPK, SK Pengkalan Kubur Salor. Kemudian, tick 2 ni. Dia default dia tick. Okay. Kemudian, copy app. Senang je. Tu step yang pertama. Dah siap? Step yang pertama, saya akan masuk dalam step yang kedua. Macam mana kita nak custom. Macam mana kita nak custom nama murid kita, nama cikgu-cikgu kita. Tu dalam step yang kedua lah. Okay. Okay, sedang proses ni. Masih dalam proses setting. Dia akan berikan kepada kita satu aplikasi yang baru. Bukan yang ESPK. Tapi aplikasi untuk sekolah kita terus. Okey, tadaaa. Dah keluar dah. Yang kita copy tadi. Dan dalam bentuk not deploy. Sebab kita baru je copy. Maklumat murid akan dipaparkan di bahagian tepi ni lah. Okey. Dah sync. Dan menjadi kepunyaan sekolah kita. Cuma ni kita akan tukar ni. Logo sekolah. Kemudian maklumat kalau kita lihat. Dalam kehadiran ni, bukan maklumat kita. Tu kita masuk dalam episod yang kedua. Okay. Buat copy dulu. Nanti saya akan tunjukkan episod yang kedua untuk bengkel 28 Julai nanti. Macam mana kita nak tukar maklumat daripada aplikasi ni. Jadi kepunyaan kita, sekolah kita, nama murid kita, nama cikgu-cikgu kita. Jumpa dalam episod yang kedua.